kita hampir 5,000. Makanan bermasak hampir 15,000. Kotak makanan 5,000 lebih. Rumah-rumah yang kita bantu dan bersihkan lebih daripada 500. Banyak sekali lah. Yang paling saya tengok paling berkesan ialah membantu mengeluarkan, longgokkan barang-barang yang telah rosak, yang melibat beratus-ratus tan yang telah kita punggah keluar, terutama sekali dari kawasan Taman Seri Muda dan Bukit Canggang. Operasi 5 hari itu sangat berkesan.